Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Akmal Saleh dan ini Ringkas TVS. Tragedi yang menyapa Sarawak pada hari pertama tahun 2021 sungguh mendatangkan kesedihan kepada semua lapisan masyarakat. Insiden menyayat hati tersebut telah menyaksikan orang awam bertungkus lumus berusaha menyelamatkan mangsa-mangsa tanpa sebarang kelengkapan khas. Mengulas lanjut mengenai kejadian juruteknik Ferry Primrose 28, Muhammad Yusuf berkata, ferinya berada kira-kira 50 meter jauh daripada jeti sebelum pihaknya sempat membantu untuk menyelamat. Ini kereta yang bawa datang. Berhenti kereta ya. Dalam masa 5 minit macam biarlah kereta yang berhenti. Lalu jurus saya pergi lebah. Pergi masuk ke Jadi kami orang dah kita Kasih pada yang dah nak ke. Yang nak berhenti juga. Lalu kecil dia ni dia. Kita Manakala bagi salah seorang saksi kejadian Syahril Bujang... ...seramai lebih kurang 8 orang terlibat... ...untuk menyelamatkan mangsa-mangsa... ...yang mengambil masa sekurang-kurangnya satu jam. Ada terpenam. Lebih kurang sejam lebih lah. Kan mula jam. Coba nyamat mangsa mula ada telefon dengan bomba tapi keadaan situ jauh dari bomba saya kami turunlah cuba yang mati Sementara itu, juragan feri Kurmi Denan mengingatkan orang ramai untuk tidak mengada-adakan cerita berkaitan tragedi itu. Tapi ada ada orang cakap itu kereta full, pakai ada orang kostan, bohonglah itu cerita. Saya yang tengok, saya yang bawa feri, saya boleh nampak dia orang. Kalau dia jatuh, macam mana saya mau pergi sisi sebelah, mau ambil dia orang punya air, kenapa? Kes kini masih di bawah siasatan pihak berkuasa tempatan. Dalam pada itu, Penolong Pengarah Operasi Kebombaan JPBM Negeri Sarawak, Henry RD Mansyah memuji tindakan pantas masyarakat yang bertindak prihatin. Insiden itu merupakan satu-satunya insiden kenderaan jatuh ke sungai yang berlaku di Batang Lupar. Sikap ini sepatutnya harus dipuji dan semua orang patut ada spirit untuk menyelamatkan, membantu menolong mangsa-mangsa yang berada dalam kesusahan. Setakat ini, inilah yang pertama yang berlaku. Tetapi kejadian-kejadian kenderaan jatuh dalam sungai, saya ambil contoh pada tahun 2020 lepas, kita ada satu kenderaan jatuh di JT Pitulu. Di Sehingga sekarang belum ditemui juga. Dan maksudnya kejadian ini pernah berlaku. Tapi untuk kejadian yang berlaku di, di, di kata sungai ini, inilah yang pertama yang berlaku. Pengbumian tiga lagi mangsa tragedi ferry Triso ditunda dan akan disempurnakan pada 5 Januari ini. Ting Hing Soon, abang sulung kepada mendiang Lorna Ting 33 tahun, yang mengesahkan perkara itu berkata, mendiang serta dua lagi anaknya, Alvin Pang 12 tahun dan Wallace Pang 7 tahun akan dikebumikan di Taman Memorial Nirvana Sibu jelasnya lagi keputusan menunda upacara pengebumian juga adalah bagi memberi ruang kepada saudara mara melakukan penghormatan terakhir terdahulu kesemua mendiang tiba di sibu mortuary bukit 5 dari hospital sri aman kira-kira jam 2 pagi pada ahad Sementara itu, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa yang terkorban dalam insiden itu. Beliau turut menzahirkan doa agar seluruh ahli keluarga mangsa sabar dan tabah dalam menghadapi dugaan itu. Mengulas lanjut, beliau yakin siasatan menyeluruh akan dilakukan pihak berwajib. Tambahnya, tindakan ini akan mampu mengelakkan kemalangan seumpama ini berulang. Setemutu dan kualiti keselamatan akan dipertingkatkan. Dalam kejadian kira-kira pukul 3 petang, 9 orang termasuk bayi berumur 4 bulan maut apabila kenderaan pacuan 4 roda yang dinaiki hilang kawalan dan jatuh ke dalam sungai Batang Lupar di pangkalan Ferry Trisoh. Banjir di Johor kini menjejaskan tujuh daerah dengan jumlah mangsa meningkat kepada 5,818 orang daripada 1,540 keluarga. Jumlah ini dilaporkan setakat jam 8 pagi Ahad. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri Arvid Yianathan, berkata, Mersing dan Pontian menjadi daerah terbaru terjejas banjir menyusuli Keluang, Kota Tinggi, Johor Bahru, kulai dan batu pahat. Jelasnya sebanyak 28 lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka menjadikan keseluruhan 56 PPS beroperasi setakat pagi Ahad iaitu 2 di Mersing, 1 di Pontian, 19 di Keluang, 14 di Kota Tinggi, 13 di Johor Baru, 5 di Kulai dan 2 di Batu Pahat. Tambah beliau lagi setakat ini di Mersing seramai 57 mangsa daripada 14 keluarga dipindahkan di dua PPS iaitu Sekolah Kebangsaan Tenglu dan Sekolah Kebangsaan Air Papan. PPS Sekolah Tenglu menempatkan 16 mangsa daripada 4 keluarga dari Kampung Tenglu Manakala 41 mangsa daripada 10 keluarga dari Kampung Air Papan ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Air Papan. Sementara itu dedahnya di Pontian, 6 mangsa dari satu keluarga dari Kampung Ulu Pulai ditempatkan di PPS Dewan Masjid Kampung Ulu Pulai yang dibuka pukul 10 malam tadi. Semua institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan KPM bakal dibuka berdasarkan takwim penggal persekolahan dan institusi pendidikan bagi tahun 2021. Ini melibatkan kategori institusi pendidikan swasta IPS yang berdaftar dengan kementerian itu termasuk sekolah antarabangsa. Dalam kenyataan pada Sabtu, KPM berkata takwim berkenaan boleh dirujuk di laman sesawang di www www.moe.gov.my/takwim manakala takwim bagi IPS pula adalah berdasarkan tarikh penggal persekolahan institusi masing-masing. Pembukaan ini turut melibatkan institusi pendidikan di seluruh negara termasuk di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. KPM menegaskan bahawa pengoperasian ke semua institusi pendidikan adalah tertakluk kepada pematuhan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baru serta garis panduan pengurusan dan pengoperasian institut pendidikan guru dan kolej matrikulasi dalam norma baru. KPM menegaskan pihaknya akan sentiasa memantau keadaan semasa pengoperasian institusi pendidikan bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara bagi memastikan aspek kesihatan dan keselamatan warga institusi pendidikan terus diutamakan. Vaksin COVID-19 fasa pertama akan mula diagih dan disuntik kepada kira-kira 1 juta rakyat Malaysia bermula Februari depan. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr Adham Baba berkata, proses menyuntik vaksin bagi fasa pertama untuk petugas barisan hadapan. Katanya ini diikuti golongan rentan atau individu yang mudah mendapat penyakit serta pesakit kronik seperti buah pinggang, sakit jantung, paru-paru dan diabetes. Manakala pengagihan fasa seterusnya pula adalah pada April dan Mei melibatkan sebanyak 6.2 juta vaksin. Kerajaan turut memberi vaksin ini secara percuma kepada semua rakyat untuk sasaran 80% penduduk atau bersamaan dengan 26 juta individu. Terdahulu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi jaminan kerajaan akan memastikan bekalan vaksin yang berkesan, selamat dan mencukupi untuk sekurang-kurangnya 80% rakyat negara ini. Sambutan yang menunjukkan jati diri semua suku kaum Melanau di Sarawak, itu Pesta Kaul. Meskipun disambut dalam suasana norma baru, kemeriahannya tetap dirasai. Menurut penghulu kampung Medong dan kampung Kelit, Iyasa Haji Tanbik, pada sambutan tahun ini hanya diadakan upacara ritual memberi makan ipok diketuai Bapa Kaul. Selain simbolik, penghantaran serahang sebagai tanda persembahan kepada ipok yang sekarang hanyalah menghantar serarang ke empat empat buah serarang ke ke kampung sebelah hulu sebelah sile dan seberang macam tu aja. Lain yang lain lain macam pecah silat apa apa pun tiada atas sebab pandemik. Kaul merupakan satu keramaian yang sentiasa dinantikan oleh masyarakat Melanau sejak dahulu lagi. Ia bertujuan bagi menjamu Ipok atau semangat yang mengawal pelosok alam dengan harapan utama dapat dimurahkan rezeki dan dihindari dari segala bencana. Manakala Serahang pula berfungsi menjadi tempat penjamuan kepada Ipok. Dahulu, kaul dilihat sebagai perayaan keagamaan oleh masyarakat Melanau pagan untuk memohon restu daripada penunggu laut, darat ladang dan hutan. Kini, Pesta Kaul menjadi medan penyatuan komuniti terbesar masyarakat Melanau. Kaul juga merupakan lambang jati diri kaum Melanau dan mempunyai fungsi sosial yang penting selain dapat mewujudkan rasa kekitaan dan menyatu padukan kaum Melanau. Baik, laporan itu tadi mengakhiri ringkas TVS. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di TVS. Saya Fahmah Saleh. Salam hormat.